Guys, welcome to Kuala Lumpur, Kampung Baru. Kita sampai di mana? Menara KL. Dan? Dan menara berkemah Petronas, KLCC. Mantap. Dan kita pergi makan dekat mana nama dia? Tak nampak, guys. Nama kedai makan dia Warung Cik Senah Kampung Baru, guys. Kalau datang makan kat sini, Google je, guys. Jumpa. Kat situ memang menu banyak, guys. Kedai makan kat situ. Okay, guys. Layan. Ada parking di sini, guys. Jangan risau. Di sini ada satu parking. Di sana pun ada parking di depan tu. Kalau sini penuh, boleh pergi belakang. Parking RM3 dan RM5. Bergantung keadaan semasa. Pening nak order mana, guys. Berdesuk order masuk. Jadi, kalau nak makan pun pening. Aku pening nak makan apa. Order je lah apa yang nampak, guys. Tapi kalau nak makan, you agak cantik. Apa nama dia? KLCC. Banner di Malaysia. Lampu pun bendera Malaysia. Air. Duduk ais. Salah. Imam ais. Apa punya? Kira-kira mau, kan? Sampai, guys. Mantap. Sampai. Itu kaki, kan? Ambil air satu. Sampai. Apa bang, menu saya? Okey, nasi kukus ayam berempah. Nasi kukus ayam berempah. Okey bang, terima kasih bang. Sampai. Kejar. Ini wafer coklat kan? Banyak sekali. Dah, Kim. Dah, sekarang. Amin. Doa. Mantap lah. Beri mami. Beri apa ni nak? Makan kan? Makan. Benek. Kita mulia. Tak ada mana-mana. Ah, tak boleh. Ya. Tutup. Ini sampai dah betul. Nak tapi tu, sampai sarapan. Masih tak boleh. Betul. Betul.
Simptom dah tak ada tapi mata memang bengkak 3 hari kan. 3 hari kan? Haa, lambat tu. Ma, pergi kerja. Nak sebab MC 2 hari. Mantap. Ya, yeah. So, sepatah ya? Sepatah. Bisa. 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 So, udang dia padu pedas manis, memang rasa lah siku dia patutlah ramai orang sedap. Ok, ramai penuh pulau. Sebi dia memang terbaik. Okay guys, selepas makan kita bakar lemak dulu guys. Kita nak bakar lemak di Jambatan Saloma ataupun Saloma Beach. Berharapan dan view yang sangat cantik pada malam ini. Lihat guys. Cantik guys. Padu guys. Okay guys, kalau nak tengok macam mana keadaannya nanti, stay tune guys. Jangan ke mana-mana. Duduk dia diam. Bergerak siap. Okay guys, blast. Saloma. Saloma Bridge. Saloma Bridge tu kat SCC tu. Saloma Bridge. Mana Saloma Bridge? This Saloma Bridge is fine. Pai nampak bling-bling color tukar-tukar warna ni, inilah Saloma Bridge. Mantap. Kita dah sampai.
sampai di Saloma Bridge. Oh my god, malam ni guys. Tengok guys, oh my god. Oh my god. Say hi guys. Mana guys guys kita? Lah, bawa nanya. Aduh, guys guys kita ni. Berapa ramai? Cantik guys. Senyapnya. Jom kita tengok sini. So, kita dah tengok tadi dekat atas. Jambatan Saloma. Ah, masuk adalah percuma. Jadi kalau korang nak ambil gambar ataupun video pada malam hari, jangan lupa bawa lampu tambahan. Sebab sana gelap. Jadi nak ada pencahayaan yang lebih mantap dan terang, jangan lupa bawa lampu apa-apa. Tapi kalau korang tak ada pun, kat sana ada cameraman lah yang akan menawarkan harga untuk tangkap gambar korang, video ke apa ke. Boleh request pada orang yang ada kat sana lah. So malam ni memang puati, orang ramai. Ramai sebab cuti umum eh. So guys, bagi korang yang baru singgah kat channel ni, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Ingat eh, jangan macam-macam. Jangan tak buat. Okay guys, jumpa pada next video. Assalamualaikum. Sas.